Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uuts rahmatan lil alamin arsalallahu basyiran wa nadhira baina yaday as-saah fa adda al-amanah wa ballagha ar-risalah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi wa tarakana 'ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu 'anha illa halik. Allahumma salli wa sallim وبارك على حبيبنا وشفيعنا وزخرنا وقدوتنا وأسوتنا محمد الرحمة المهدى والنعمة المسدى وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره وله أما بعد. بسم الله. Yang dihormati Ustaz Faizal, Mudir Tahfiz Ad-Diniyah, Jawatan Kuasa Surah Ad-Diniyah, para pelajar Tahfiz Ad-Diniyah, Tuan-tuan Haji, Puan-puan Hajah, Muslimin Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Alhamdulillah, pertamanya kita ucap syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini Allah Subhanahu Wa Taala mengizinkan kepada kita untuk kita sambung kembali pembacaan kitab kita iaitu Al-Bidayah wa Nihayah, Al-Fitan wa Malahim karangan Imam Al-Khasir rahimahullah. Hadis-hadis ataupun cerita mengenai peristiwa yang akan berlaku di akhir zaman. Ya tuan-tuan, puan-puan, muslim-muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, kita sebelum ni telah habis dalam bab Dajjal. Telah baca beberapa hadis yang sahih daripada Sahih Muslim mengenai Dajjal, sifat-sifat dia, keturunan dia, mak ayah dia macam mana, siapa yang dikatakan Dajjal yang pernah berada di zaman Rasulullah iaitu Ibnu Sayyad. Kita pernah bincang sebelum ni berapa lama di atas dunia, bila dia akan dibebaskan. Semuanya ini kita telah bahas pada sebelum ini, siapa pengikutnya dan sebagainya. Baik, hari ini kita akan masuk pada bab baru iaitu turunnya pembunuh kepada Dajjal, iaitulah salah satu daripada tanda kiamat besar seterusnya, iaitulah turunnya Nabi Isa AS. Baik, ketika Dajjal sedang berkuasa dengan pengikut dia, dan pengikut dia ni majoriti adalah Yahudi Asfahan. Mereka ini berkuasa yang diikuti oleh orang ramai daripada kampung-kampung dan bandar. Dan orang ramai yang ramai mengikuti Dajjal ini disebut oleh kitab ini adalah kebanyakan orang yang jahil. Mereka yang tidak mengenal Dajjal, tidak mengenal fitnah Dajjal, tidak tahu bagaimana berhadapan dengan Dajjal. Mereka ini adalah kategori orang yang ikut-ikutan. Orang ni buat, dia buat. Orang ramai buat, dia buat. Dia tengok orang buat, dia buat, tapi dia tak tahu sebab apa dia buat. Jadi orang begini, bila keadaan Dajjal muncul, disebut dalam kitab ni juga, bila orang ramai mengikut Dajjal, maka dia pun ikut Dajjal juga, kerana jahilnya dia. Baik. Ketika Dajjal berkuasa, berhadapan dengan tentera Al-Mahdi, dan ketika mereka hampir mengalahkan tentera Al-Mahdi, maka ketika itu, Allah Subhanahu Wa Taala mengutuskan Nabi Isa AS. Dan seperti mana kita sebut, kita ulang sekali lagi, ketika ramainya tentera Islam pada waktu itu yang dipimpin oleh Al-Mahdi ni kalah, berjaya dibunuh, sehingga tinggal sedikit sahaja lagi tentera Islam. Kalau mengikut Imam Al-Qasir rahimahullah, ketika itu berada di Masjid Jami' Umawi di Damsyik. Ketika solat subuh, disebutlah hadis, ketika itulah Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan Nabi Isa AS. Pada waktu itu, waktu yang genting, tinggal sedikit sahaja lagi tentera Islam. Maka pada waktu itu Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan Nabi Isa AS sebagai pelawan Dajjal yang akan membunuh Dajjal. Kerana Dajjal ni Allah Subhanahu Wa Taala cipta, dia ni memang allergic dan sangat takut pada Nabi Isa AS. Baik, Nabi Isa AS ini merupakan Nabiullah yang hidup lebih kurang 600 tahun sebelum Rasulullah SAW diutus. Dan Nabi sebelum ni Nabi Musa AS 2000 tahun. Nabi Isa AS ini merupakan salah seorang daripada Bani Israel. Nabi Isa AS ketika sebelum dia diutuskan, orang-orang Yahudi pada waktu tu suka kepada tanda-tanda yang disebut dalam kitab mereka bahawa Nabi akhirat, Nabi yang seterusnya akan lahir. Orang Yahudi tahu bahawa Nabi seterusnya akan lahir, iaitu Nabi Isa AS. Mereka bergembira. Tetapi ketika Nabi Isa AS telah diutus oleh Allah SWT, mereka menjadi sebaliknya. Mereka menentang Nabi Isa AS dan akhirnya buat perancangan untuk bunuh Nabi Isa AS. Dan mereka akhirnya membuat khianat kepada Nabi Isa dan membuat perancangan untuk membunuh Nabi Isa AS. Wa qaulihim, firman Allah Ta'ala dalam surah An-Nisa, wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam Rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'u dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilaihi wa kana Allahu azizan hakima. Dan kerana ucapan mereka, yakni ucapan orang Yahudi, sesungguhnya kami telah membunuh Al-Masih Isa putera Maryam Rasulullah. Orang Yahudi pada waktu tu, dia rasa dia telah berjaya membunuh Nabi Isa AS, kerana mereka nampak dengan mata kepala mereka sendiri. Yang mereka tangkap, yang mereka salib, yang mereka bunuh tu adalah orang yang berupa sebiji macam Nabi Isa AS. Jadi mereka sungguh yakin bahawa yang dibunuh itu adalah Nabi Isa AS, padahal mereka tidak membunuhnya dan tidak pula menyalibnya. Dan orang yang diserupakan dengan Isa bagi penglihatan mereka, salah seorang daripada yang mengejar Nabi Isa AS, iaitulah dalam kitab sebut Yahuda Al-Ashhariyuti, ataupun daripada ajaran Kristian disebut sebagai Judas. Judas ni adalah salah seorang yang khianat kepada Nabi Isa AS. Dia yang membocorkan lokasi di mana Nabi Isa AS berada, hingga menyebabkan orang ramai ataupun musuh-musuh daripada orang Yahudi pada waktu tu dapat tangkap Nabi Isa AS kerana perkhianatannya. وَمَا قَتَلُوا وَمَا صَلَبُوا وَلَكِنْ شُبِّحَ لَهُمْ. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan Judas ni ataupun Yahuda Al-Ashhariyuti ni شُبِّحَ لَهُمْ. Allah Ta'ala ketika dia ni mengejar Nabi Isa AS, Allah Ta'ala mengangkat Nabi Isa AS, dan Allah Ta'ala merupakan Judas ni tadi ataupun Yahuda Al-Ashhariyuti ni tadi, muka dia sebiji, jadi macam muka Nabi Isa AS. Maka dia yang ditangkap, dia ditangkap, dia disalib dan dia dibunuh. Ketika disalib itu, pada waktu dulu hukuman dia memang disalib. Siapa yang melakukan kesalahan, dia ni kena pikul salib dia sendiri. Dan dia akan disalib. Dengan salib ni bukan kena ikat di tangan, dipaku tangan dia. Dipaku dengan paku yang besar, paku tangan, paku kaki. Kemudian dia biarkan berhari-hari hingga mati. Pada waktu tu dibiarkan hinggalah mereka menyangka ini Nabi Isa AS ni mati pada waktu tu. Mereka bagi ajaran Yahudi dan Kristian, mereka menurunkan Nabi Isa, mereka simpan, mereka kebumikan ni di satu tempat. Mereka taklah kebumikan di dalam tanah, ada satu gua, mereka letak Nabi Isa AS dan mereka tutup dengan satu kain kapan. Dalam ajaran Kristian dia ada satu kain kapan sejarah bagi mereka, disebut sebagai kain kapan Turin, yang ni ada dekat salah sebuah gereja di Eropah. Mereka simpan kain kapan ni, dia kata inilah kain kapan yang digunakan untuk menutup Nabi Isa ketika Nabi Isa mati. Ini mengikut cerita mereka. Ketika disimpan dalam gua, tutup, kemudian salah seorang daripada saudara Nabi Isa yang disebut dalam Kristian sebagai Maryam Magdalena, dia ni datang tengok, kemudian jasad Nabi Isa AS dah tak ada. Maka di sini mereka kata bahawa Jesus ataupun Nabi Isa AS ini mati, disalib, mati dulu bagi bagian mereka, mati, kemudian diangkat ke langit. Dan mereka percaya bahawa Nabi Isa AS akan sekali lagi turun sekali muka bumi. Mereka percaya seperti mana kita. Mereka percaya bahawa Nabi Isa AS akhir zaman akan turun sekali lagi ke muka bumi. Baik. Ketika bagi kita, Nabi Isa AS ni tak mati. Allah Subhanahu Wa Ta'ala memuliakannya, menyelamatkannya, diangkat ke langit. Dan kita percaya bahawa satu hari nanti akan disebut dalam Quran Al-Karim, disebut dalam hadis-hadis yang sahih bahawa Nabi Isa AS akan turun sekali lagi untuk membetulkan umat Nabi Muhammad SAW akhir zaman, akan jadi mujaddid, dan juga akan jadi pembela untuk membunuh Dajjal pada waktu itu. Baik. Mengikut Ibnu Jarir dalam tafsirnya meriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengenai tafsir firman Allah Ta'ala, wa in min ahli alkitab illa la yu'minanna bihi qabla mautih, dan tidak seorang pun dari ahli kitab kecuali akan beriman kepadanya Isa sebelum kematiannya. Baik. Cerita ni cerita tentang bukan ketika mati tu. Baik. Nabi Isa AS sekali lagi nanti, dalam ajaran Kristian disebut sebagai second coming, akan datang Nabi Isa AS turun sekali lagi. Dan kita umat Islam pun percaya Nabi Isa akan turun. Ketika turunnya Allah Subhanahu Wa Taala sebut tidak ada seorang pun dari ahli kitab kecuali akan beriman kepadanya Isa ini sebelum kematiannya. Sebelum ketika Nabi Isa turun semula, membetulkan umat pada waktu itu mengikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu ahli-ahli kitab. Ini bukan orang Kristian dan Yahudi yang tak belajar, ni ahli kitab. Maksudnya orang yang betul-betul mendalami kitab-kitab mereka. Mereka ni ketika mereka nampak Nabi Isa alaihi salam, mereka akan ikut Nabi Isa AS. Mereka akan bertukar kepada ajaran Islam. Tapi dengan syarat mereka ni adalah orang yang betul-betul faham agama mereka, bukan ikut-ikutan. Yang ramai hari ni mereka pun tak faham ajaran mereka sendiri. Seperti mana kita lah. Ramai kita orang Islam, bila tanya nama Islam, bila tanya kadang suruh istighfar, dia baca tahlil. Bila suruh Alhamdulillah, dia baca istighfar. Ni jumpa bila masa, bila nanti bila nak akad nikah tu kan. Akad nikah tu satu, kemudian debus dengan Tok Imat dengan Tok Kadi tu satu. Tok Kadi pun muka garang, misai tebal, janggut sampai pusat, dia takut. Suruh istighfar sekali, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ni ramai orang begini. Bukan agama kita je, agama lain pun sama. Orang Yahudi pun sama, orang Nasrani pun sama juga. Ramai di antara mereka menganut tapi tak faham kamu. Yang ini tak akan ikut Nabi SAW. Tapi yang akan ikut Nabi SAW ni adalah dalam kalangan rahib-rahib mereka yang mengetahui perkara sebenar, yang mereka ni alim tentang agama mereka, yang mereka tahu Nabi ni Nabi akhir zaman. Kebanyakan mereka ni tahu Nabi Muhammad SAW Nabi akhir zaman. Mereka tahu Nabi Isa, mereka tahu cerita sebenarnya. Mereka ini akan tu bila turun Nabi Isa AS akan ikut Nabi Isa AS. Dan bila barulah mereka tahu bahawa Nabi Isa AS ini akan ikut syariat Nabi Muhammad SAW. Dan mereka akan ikut ajaran Islam. Setengah ulama kata mereka yang akan kembali kepada ajaran Islam ini daripada orang Kristian, iaitulah mereka yang mengikut ajaran Kristian Ortodok. Kristian Ortodok ni Kristian asal yang kita pernah bahas sebelum ni, siapa Kristian Ortodok yang tinggal. Kristian Ortodok ni adalah Kristian yang disebut dalam surah Rum, Hulibatul Rum, Rum yang berada di zaman Nabi SAW. Mereka ni adalah Kristian asal. Mereka ini saki-baki daripada Rum yang jatuh ini ada di Moskow, di Rusia, di Rusia. Ini mereka Kristian Ortodok. Yang mereka ni tak sambut Christmas pada 25 Disember. Mereka sambut pada 9 Januari. Mereka ni adalah Kristian Ortodok. Mereka ni antara yang berpegang dengan Kristian asal sewaktu zaman Rom dulu. Ini mereka Kristian daripada ahli kitab. Mereka ni mudah untuk masuk Islam kerana syariat kita dengan syariat mereka hampir-hampir sama. Kerana mereka ni kebanyakan ni tak terlalu mengubah kitab-kitab mereka. Kebanyakan daripada kitab-kitab Bible ini telah diubah. Disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah, fawailul lil ladzina yaktubuna al-kitaba bi aydihim thumma yaquluna hadza min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Celakalah, Allah Taala sebut celakalah mereka yang yaktubuna al-kitaba bi aydihim, tulis kitab semula. Kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala diubah suai. Dua surat semua kuliah dikata summa yaqulun hadza min indillah, dikata inilah daripada Allah, dikata inilah kitab daripada pada dia dah ubah surat. Pada mereka dah ubah surat. Dan mereka sendiri ketika menterjemahkan kitab tidak berlaku adil dalam penterjemahan, menyebabkan berlaku banyak versi penterjemahan yang bercanggah di antara satu sama lain. Dan kalau kita Quran ni Allah Taala pelihara, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun, kami yang turun kepada kamu peringatan ini Quran dan kami akan memeliharanya. Tapi kitab dulu Allah Taala tak janji begitu, menyebabkan berlaku banyak percanggahan di antara kitab-kitab mereka. Jadi mereka yang mengikut yang salah ini tak faham dan mereka tak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi mereka yang ahli kitab, ahli kitab ini yang disebut sebagai mereka yang sembelihannya boleh dimakan oleh kita kan. Yang mereka ni halal dikahwin dengan kita. Wal muhsanatu minal ladina utul kitab halul lakum. Orang perempuan daripada ahli kitab ni halal bagi kamu. Wa ta'amul ladina utul kitab halul lakum. Makanan sembelihan ahli kitab ni halal bagi kamu. Ni ahli kitab yang sungguh-sungguh ni, yang betul-betul ikut syariah asal ni. Mereka ini nanti bila diturunkan oleh Allah, bila turunkan Nabi Isa AS pada Allah SWT terus mula, maka mereka akan ikut. Tapi yang lain tak. Kerana apa? Kerana mereka kenal Nabi Isa AS sungguh-sungguh. Kerana yang ada pada hari ini adalah watak yang diubah-ubah, yang direka-reka, yang ditukar-tukar dan sebagainya. Yang mereka ni telah berlaku percampuran di antara ajaran Kristian dan juga ajaran pagan. Tentu ketika asalnya dalam kitab-kitab mereka sendiri tak membenarkan orang Kristian ini buat patung, tak membenarkan. Dan orang Kristian sendiri sepatutnya kena pakai tudung, tutup kepala. Dalam kitab mereka sebut, dalam Bible sebut kalau orang perempuan tak tutup kepala, kena cukur kepala dia. Mana lebih berat daripada kita. Tapi mereka ni mengubah kitab, agama mereka diubah-ubah. Akhirnya agama mereka jadi sesat. Sebab itulah disebut dalam surah Fatihah, Ghairil maghdubi alaihim, al-maghdubi alaihim wa Yahudi, waladhalin. Dhalin ni sesat. Sesat ni siapa? Orang Nasrani. Kerana mereka ini mengubah suai agama mereka. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa dimaksudkan sebelum matinya Isa bin Maryam. Dinismahkan tafsir ini kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu adalah sahih. Maknanya cerita tentang Nabi Isa, ahli kitab akan mengikut Nabi Isa alaihi salam sebelum matinya adalah sahih. Baik. Apakah Nabi Isa AS sudah meninggal dunia atau diangkat ke langit hidup-hidup? Ha, ini persoalan seterusnya. Adakah Allah Ta'ala naik angkat Nabi Isa ni kemudian dimatikan ke langit, ataupun Nabi Isa ni diangkat hidup-hidup? Maksudnya dihidup dalam keadaan sedar, diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Abu Malik radhiyallahu anhu mengatakan bahawa firman Allah Ta'ala, dan tidak seorang pun dari ahli kitab kecuali akan beriman kepadanya sebelum kematiannya, itu terlaksananya ketika Nabi Isa bin Maryam turun dari langit semula. Beliau sekarang hidup di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kelak jika beliau sudah turun, maka semua ahli kitab akan beriman kepada beliau. Demikian sebagaimana diriwayatkan oleh Ibnu Jarir At-Tabari. Sedang menurut riwayat Ibn Abi Hatim dan Abu Malik radhiyallahu anhu, bahawasanya ada seorang yang bertanya kepada Al-Hasan tentang firman Allah Ta'ala. Ini ayat tadi. Jawab Al-Hasan, yang dimaksudkan sebelum kematian Isa, yakni bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengangkat Nabi Isa AS ke hadratnya, kemudian dia akan membangkitkan kembali kelak menjelang hari kiamat pada suatu kedudukannya di mana orang baik maupun orang jahat semuanya beriman kepadanya. Baik. Mengikut pendapat Imam Al-Qurtubi, dia kata salah satu hikmah Nabi Isa AS diturunkan adalah kerana Nabi Isa AS ni dia duduk di atas langit, dia hidup. Tapi pada waktu diturunkan tu, pada waktu tu dia dah dekat dengan ajal dia. Kerana seorang tu, dia ini, kita ni manusia, sama juga Nabi SAW manusia, diciptakan daripada tanah. Maka kita akan mati, tanam ke tanah juga. Firman Allah Ta'ala, وَمِنْهَا خَلَقْنَاكُمْ وَفِيهَا نُعِيدُكُمْ مِنْهَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً أُخْرَى. Daripada tanah kita dijadikan, daripada tanah kita ni hidup, kemudian kepada tanah kita akan dikembalikan. Maka Nabi SAW tak boleh mati dekat langit. Nabi Isa ni manusia, dia kena tanam dekat tanah juga. Maka ketika Allah Subhanahu Wa Ta'ala turunkan Nabi Isa AS, mengikut Imam Al-Qurtubi, dia kata pada waktu tu Nabi Isa ni dah dekat dengan ajal. Ikutkan umur Nabi Isa ni panjang lah. Kerana Nabi Isa AS ini, dia diangkat ke langit 600 tahun sebelum Nabi Rasulullah SAW diutuskan. Rasulullah SAW dengan kita 1400 tahun. Mana 2000 tahun. Cumanya Nabi Isa AS, seperti mana kita bahas sebelum ni, dia diangkat ke langit umur 33 tahun. Dia diangkat ketika peristiwa orang cuba membunuh dia tu umur 33 tahun. Dia muda. Sebab itulah Nabi Isa AS ini, dia syariat dia tak sempat komplit. Dia tak sempat nak komplit. Nabi Muhammad SAW syariat dia komplit. Dari sudut perkahwinannya, dari sudut rumah tangga, kebersihan apa semua, daripada sampai memerintah negara, mengurus negeri semua, ekonomi Nabi sempat ajar. Lengkap. Nabi Isa AS tak lengkap, tak sempat. Kerana Nabi SAW tak sempat kahwin. Bila dia tak sempat kahwin, maka macam mana orang yang perikut dia ni nak ikut syariat kahwin ni macam mana? Tak ada contoh. Tak pernah ada contoh. Jadi, yang kita tengok kahwin dekat gereja apa semua tu tak betul. Itu dibuat oleh mereka sendiri. Kerana tak ada. Nabi SAW tak sempat tunjuk benda tu. Kita Nabi Muhammad SAW tunjuk bagaimana nikah, lafaz nikah dia macam mana, Nabi tunjuk sahabat. Kita ada contoh. Ada riwayat-riwayat daripada sahabat, ada riwayat-riwayat yang sahih apa semua, ada asar-asar daripada sahabat-sahabat. Kita ada sumber yang kukuh. Mereka tak ada. Maka ketika Nabi SAW diangkat ke langit umur 33 tahun, Nabi SAW akan turun balik umur 33 tahun juga. Tak berubah umur dia. Dia tak berubah. Kerana dia ada hadis Nabi SAW yang menyebut bahawa Nabi Isa AS ketika diturun balik atas muka bumi, dia akan hidup 40 tahun. Dia akan hidup 40 tahun. Maka ulama' berbahas, adakah Nabi Isa AS turun balik muka bumi, hidup 40 tahun lagi, baru dimeninggalkan oleh Allah SWT, ataupun dia turun umur dia 33 tahun, tambah 7 tahun lagi, 40 tahun, baru dia akan meninggal. Maka ulama' berbahas mengenai benda ni, dan yang paling sahih ataupun yang paling kuat sekali adalah mereka menyatakan bahawa Nabi Isa AS akan mati umur 40 tahun. Maksud dia ada 7 tahun lagi. Ketika Nabi Isa AS turun, Nabi Isa ini akan... Baik, ni ada perbahasan juga. Siapa yang akan mengetuai umat Islam pada waktu tu? Adakah Al-Mahdi ataupun Nabi Isa AS? Siapa? Ini ada perbahasan juga. Baik. Pendapat yang pertama, menyatakan bahawa yang akan tetap menguruskan kepimpinan umat ini adalah Imam Mahdi, Al-Mahdi ni tadi. Kenapa? Kerana di sana ada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sebut tentang kepimpinan umat aku akan diuruskan dari kalangan umat aku sendiri. Maksudnya Al-Mahdi ni tadilah. Baik. Tetapi di sana ada pendapat lain, ada hadis lain yang menyebut tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menggantikan kepimpinan Al-Mahdi ni tadi. Baik. Di sini ulama berbahas. Ulama kata pendapat begini. Pendapat yang pertama menyatakan bahawa Imam Mahdi akan terus memerintah dunia. Kenapa? Kerana ketika waktu solat subuh Nabi Isa turun tu tadi. Baik. Ini dalil pertama ulama-ulama kata. Ketika solat subuh Nabi Isa turunkan daripada langit dekat, kalau ikut Imam Al-Khasir, dekat Jami' Umawi, solat subuh iqamat dikumandangkan. Ketika iqamat dikumandangkan, Imam Mahdi dah ada dekat depan saf. Dah ada dekat depan saf nak jadi imam. Nabi Isa AS turun. Imam Mahdi offer Nabi Isa AS untuk jadi imam ke depan. Kita kalau ada Nabi memang dah confirm lah tolak imam Nabi jadi ke depan. Nabi Isa AS menolak. Nabi Isa AS kata kamat ni untuk kamu, kamu akan memimpin. Baik. Ulama-ulama bahas benda ni, dikata pertamanya Nabi Isa nak tunjukkan bahawa dia bukan pemimpin. Dia bukan diutus untuk memimpin, dia untuk membantu saja, wakil daripada Allah SWT. Dan yang akan memimpin adalah Al-Mahdi. Kenapa? Kerana kalau dia memimpin, takut-takut orang akan memahami bahawa Nabi Isa akan memimpin ikut syariat dia. Sedangkan Nabi Isa akan memimpin ikut syariat Nabi Muhammad SAW. Jadinya dibiarkan Imam Mahdi memimpin. Baik, ini pendapat yang pertama. Baik. Pendapat yang kedua menyatakan bahawa Nabi Isa AS ini akan memimpin, menggantikan Al-Mahdi adalah dikatakan bahawa Al-Mahdi ini pada waktu Nabi Isa turun itu adalah zam waktu-waktu terakhir dia. Dia nak habis lah waktu dia. Dia nak mati pada waktu tu. Kerana dia dah berperang lama dah. Ketika Dajjal keluar, kemudian ketika Al-Mahdi muncul. Al-Mahdi muncul dulu, kemudian Dajjal keluar. Bila Dajjal keluar, mereka berperang. Berperang dengan peperangan yang sangat dahsyat. Ramai yang mati. Pada waktu tu Al-Mahdi ni dah berada di hujung zaman dia dah. Jadi ketika Nabi Isa turun, sekejap saja dia memerintah umat ni, memimpin umat ni. Kemudian ketika selepas Al-Mahdi ni meninggal dunia, maka urusan kepimpinan dilepaskan kepada Nabi Isa AS. Ini pendapat yang kedua. Baik. Ini pendapat-pendapat ulama yang ulama berbahas mengenainya. Baik. Kita sebut tentang Nabi Isa AS ni tadi. Nabi Isa AS kita tahu dia, seperti mana kita sebut tadi, dia tak sempat kahwin, tak sempat kahwin. Baik. Ada asar yang menyebut bahawa Nabi Isa AS akan berkahwin. Akan berkahwin ketika the second coming nanti. Bila dia turun sekali lagi, dia akan kahwin. Nabi Isa akan kahwin. Baik. Dia kahwin daripada suku Juzam. Ada asal yang menentangkan Juzam ini adalah kaum Nabi Syu'ib. Kaum Nabi Syu'ib AS. Ini adalah asal daripada para-para sahabat. Mereka mungkin dengar daripada Nabi SAW. Baik. Tak lama, kemudian 7 tahun. Nabi Isa turun 33 tahun. 7 tahun, dia akan meninggal dunia. Yang kita tahu sebut bahawa ketika selepas Nabi Isa AS berperang dengan Dajjal, Dajjal mati. Kemudian berlawan dengan Dajjal, berlawan dengan Ya'juj Ma'juj. Ya'juj Ma'juj ni tak dapat lawan, Nabi Isa doa, kemudian mati. Dajjal ni habis. Habis zaman Dajjal, maka inilah tinggal 7 ke 9 tahun yang terakhir daripada zaman umat ini, umat Muhammad SAW. Ini dah 7-9 tahun, yang mana 7-9 tahun disebut sebagai zaman yang sangat aman. Pada waktu tu tak ada orang yang nak terima zakat, tak ada orang yang nak terima sedekah. Pada waktu tu zaman yang sangat makmur, binatang-binatang buas, singa boleh menjaga kambing. Sampai tahap macam tu sekali, wanita-wanita boleh musafir daripada Yaman pergi ke Mekah, menaikkan haji seorang diri kemudian balik semula. Ini pada waktu yang sangat-sangat aman. Ini adalah waktu zaman Nabi Isa AS. Baik. Kemudian ulama-ulama bahas Nabi Isa ni bila mati tanam kat mana? Nabi Isa ni bila mati nanti wafat nanti tanam kat mana? Kan kita dah bahas Nabi Isa. Ikut pendapat yang kuatnya adalah dia akan meninggal umur 40 tahun. 33 tahun, 40 tahun. Nabi SAW 40 tahun baru dapat wahyu. Tapi Nabi Isa AS dia meninggal umur 40 tahun. Tapi kita kena ingat Nabi Isa AS ni walaupun kita kata umur 40 tahun, tapi dia hidup kat langit dah dekat 2000 tahun dia hidup. Baik. Nabi Isa ini mengikut asar yang kuat, nusah. Dia akan ditanam di mana? Dia akan ditanam di Rawdah Nabi SAW. Ini ada asal daripada para sahabat yang kuat. Dia akan ditanam di Rawdah Nabi SAW. Di sana ada Nabi SAW, ada Abu Bakar, ada Umar. Dan ada ruangan yang besar lagi di situ. Di situ ada yang dikatakan bahawa Nabi Isa AS akan ditanam di situ bila dia wafat nanti. Baik. Kemudian Nabi Isa AS ketika diturun, dia sempat melakukan ibadah haji dan umrah. Ada ulama-ulama sebut bahawa dia ni melakukan haji dan umrah serentak dan sempat sekali je, sempat melakukan haji dan umrah sekali. Maksud dia pada waktu tu Mekah dan Madinah masih okey lagi lah, masih okey lagi. Kita akan jumpa nanti hadis yang menyatakan Kaabah dia akan diserang pada akhir zaman, akan roboh. Ini selepas zaman tu, selepas zaman Nabi Isa AS. Dia akan datang daripada satu kaum Habsyi, kalau saya hadis tersebut. Kita akan jumpa nanti, kaum tu akan datang menyerang Kaabah dan Kaabah akan roboh. Ini selepas zaman Nabi Isa AS. Dan pada waktu tu kita juga pernah baca sebelum ni tentang Madinah Nabi sebut akan kosong di akhir zaman, di mana kosongnya hingga Madinah ini dipenuhi oleh binatang-binatang buas. Kita pernah baca sebelum ni hadis ni. Ingat ke tak tahu sebelum ni. Takut baca-baca balik lupa. Kita pernah baca sebelum ni tentang hadis bahawa Madinah akan kosong. Madinah akan kosong ni sesuai dengan hadis yang sebut bahawa pada waktu tu ada dua orang yang datang gembala bawa kambing dia masuk dalam Madinah. Dia tengok Madinah kosong, dia jalan keluar, kemudian dia mati. Dia mati ni kerana apa? Kerana ini adalah penghujung zaman yang kelima. Itulah penghujung zaman Nabi Isa AS. Baik, kita kena ingat bahawa zaman yang terakhir ni, fasa kelima yang kita sebut ni, kunun nubuwah fikum masyaallah antakun, zaman pertama zaman Rasulullah SAW ada, summa takunu khilafah ala min haji nubuwah, kemudian zaman Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, summa takunu mulkan adan, kerajaan menggigit, iaitulah Umayyah, Abbasiyah, Osmaniyah, summa takunu mulkan jabriyah, iaitulah zaman kita ni sekarang, zaman kerajaan-kerajaan yang zalim, zaman umat Islam tak ada khalifah lagi, summa takunu khilafah ala min haji nubuwah, Nabi terakhir sebut kan. Yang kelima ni adalah khilafah zaman Nabi ada. Ni zaman yang Nabi Isa dan Imam Mahdi akan merintah dunia ini. Zaman ni 7 ke 9 tahun, penghujung zaman yang kita sebut tadi. Pada waktu itulah Mekah akan diserang sekali lagi dan Madinah kosong pada waktu tu. Dan pada waktu itulah orang yang terakhir yang lalu keluar daripada Madinah ni, dia seorang yang beriman, datang angin yang lembut tu yang menyapa mereka. Kita akan baca dalam lebih detail tentang hadis tu. Orang ni akan meninggal dunia. Siapa sahaja beriman pada waktu tu akan meninggal dunia kerana angin yang lembut ni tadi. Baik, apakah hikmah disebut oleh Imam Qurtubi rahimahullah? Apakah hikmah Nabi Isa AS diturunkan sekali lagi atas muka bumi? Baik, hikmah Nabi Isa AS ikut Imam Qurtubi diturunkan sekali lagi atas muka bumi, satunya adalah untuk membetulkan pandangan terhadap beliau. Kerana menjadi pandangan popular atas muka bumi ni, ramai manusia menyangka bahawa dia adalah anak Tuhan. Orang menyangka bahawa dia adalah anak Tuhan. Kemudian ramai yang percaya bahawa orang Yahudi berjaya bunuh dia. Orang Yahudi telah berjaya bunuh dia. Mereka ni berseronok kerana orang Yahudi ni memang sifat dia wayaqtulu dan nabiyyi nabi ghairul haq. Mereka ni membunuh nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam. Tak suka pada nabi, tak sesuai, rasa macam tak sesuai dengan nafsu mereka. Mereka tak dengar kata mereka engkar dan mereka buat perancangan bunuh. Seperti mana mereka bunuh Nabi Zakaria alaihi salam, seperti mana mereka cuba membunuh Nabi Isa alaihi salam. Kemudian Allah Ta'ala turunkan semula Nabi Isa AS, the second coming. Nabi Isa AS turun semula. Dia akan menafikan apa yang orang-orang Yahudi sebut bahawa mereka ini telah berjaya membunuh Nabi Isa AS. Dan dia membetulkan kembali pandangan bahawa Nabi Isa AS ni bukan anak Tuhan. Nabi Isa AS ni adalah seorang yang diutuskan oleh Allah SWT. Dan Nabi Isa akan membawa kembali mujaddid syariat Nabi SAW, akan membetulkan kembali umat ni supaya mengikut syariat Nabi SAW. Baik, kemudian mengikut Imam Qurtubi juga, apa hikmah Nabi Isa AS diturunkan oleh Allah SWT atas muka bumi semula? Imam Qurtubi kata Nabi Isa AS pernah doa kepada Allah SWT supaya dia teringin nak termasuk dalam kalangan umat Nabi Muhammad, kerana dia tahu kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para nabi-nabi alaihi wassalatu wasallam semua tahu kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana mereka mereka ni ialah mereka nabi-nabi. Mereka tahu di antara mereka siapa yang hebat. Macam kitalah, kita ni dengan kawan-kawan kita kenal siapa kawan-kawan kita yang hebat kan? Kalau kita ustaz-ustaz ni, kita tahu siapa kawan-kawan kita yang baca bagus, kita suruh jadi imam kerana kita tahu dia ni hebat, bagus. Di antara Nabi-Nabi alaihi wassalatu wassalam, lebih lagi Nabi-Nabi alaihi wassalatu wassalam, dia tahu Nabi Muhammad SAW ni penghulu segala Nabi, kekasih Allah SWT. Kelebihan dia banyak, bukan sekadar kelebihan dia, kelebihan jadi umat dia pun banyak. Maka Nabi Isa AS pernah doa pada Allah SWT, kata Imam Qurtubi. Dia kata dia doa supaya dia diberi peluang untuk jadi umat Nabi Muhammad SAW. Jadi umat maksudnya dia sempat duduk memimpin umat Nabi Muhammad SAW. Maka Allah Ta'ala memperkenankan doa Nabi SAW. Nabi SAW akan turun kembali, dia akan membetulkan kembali mengikut syariat Nabi Muhammad SAW dan tidak mengikut syariat dia. Baik. Kita tak tahu kelebihan umat Nabi Muhammad. Jadi umat Nabi Muhammad tapi tak tahu kelebihan umat Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi-Nabi, Nabi Musa AS pernah doa pada Allah SWT, Nabi Isa AS doa pada Allah SWT jadi umat Nabi Muhammad. Nabi Adam AS, kita cerita sebelum ni, pernah doa pada Allah SWT guna nama Nabi Muhammad. Kerana Nabi Isa AS di sebuah hadis, dia kata dia nampak nama Nabi ketika dia duduk dicipta oleh Allah SWT. Dia angkat kepala, dia tengok di tiang-tiang Arasy, dia nampak nama Nabi Muhammad SAW bersama dengan nama Allah. Nabi Adam sebut, ni sebutlah hadis Nabi SAW. Nabi-Nabi tahu kelebihan Nabi SAW jadi umat Nabi Muhammad SAW. Kita jadi umat Nabi Muhammad ni buat pelekeh je. Kita selawat pun malas, ikut sunnah Nabi pun berat, ikut apa Nabi kata pun malas. Sedangkan Nabi bagi kita ni macam-macam offer kelebihan yang diberi kepada umat Nabi Muhammad SAW yang tak ada pada umat-umat dulu. Apa nama? Nabi sebut apa nama? U'titu khamsan la yu'tiyahunna ahadun min qabli. Aku diberi 5 perkara yang tak diberi oleh Nabi-Nabi alaihi wassalatu wassalam sebelum ini. Banyak kelebihan Allah Ta'ala beri kepada umat Nabi Muhammad, tapi kita ni buat lebih kurang. Kenapa? Kerana kita jahil. Puncanya kerana kita jahil. Kita tak kenal siapa Nabi kita, kita tak tahu apa kelebihan Nabi kita, kita tak tahu kita ni jadi umat Nabi Muhammad SAW apa kelebihan kita. Kenapa? Kerana kita jahil. Kalau kita tahu, maka dah tentu kita ni jadi kalangan orang yang bersyukur jadi umat Nabi Muhammad SAW. Kita pernah baca hadis sebelum ni, umat Nabi Muhammad ni macam umat VIP, masuk syurga dulu. Walaupun kita tak akhir, tapi kita, apa nama, nanu awwaluna al-akhiruna yaumil qiyamah. Kita ni umat yang akhir, tapi yang paling awal dekat hari kiamat. Yang masuk syurga pun kita dulu, umat Nabi Muhammad ni. Padahal kita dengan Nabi-Nabi dulu-dulu ni jauh. Patut-patutnya kalau ikut giliran, siapa mati dululah. Mana umat Nabi Adam dulu, Nabi Nuh, kemudian Nabi Idris. Siapa mati dulu masuk syurga ikut kan. Tapi tak, Allah Ta'ala beri Nabi Muhammad SAW dulu dengan umat dia masuk. Ini kelebihan nampak Allah Ta'ala beri kepada kita. Kalau kita ni mempersia-siakan. Jangan sampai kita ni jadi orang yang akan dihalau dari telaga Kausar. Nanti bila dekat pada masyarakat, Nabi akan tunggu dekat padang, dekat apa nama, telaga Kausar. Orang sebut Al-Kausar, Al-Kausar kan, tapi orang tak tahu Kausar ni apa kan. Orang tahu nama surau, ada surau nama Al-Kausar, dia orang tahu Al-Kausar ni surau. Kausar ni ada telaga Nabi SAW. Siapa yang minum daripada air dia tak akan haus selama-lamanya. Nabi akan tunggu dekat situ, dekat padang mahsyar. Tunggu umat dia. Siapa umat dia akan bagi minum. Nabi akan kenal umat dia. Antaranya daripada min asrul wudu', daripada kesan wuduk kita, daripada kesan selawat kita. Nabi tahu orang siapa selawat pada dia, Nabi akan bagi minum Al-Kausar. Tapi ada golongan-golongan ya Allah Ta'ala halau daripada telaga Kausar. Nabi SAW pun halau daripada Kausar. Datang-datang Nabi jumpa Nabi, ingatkan dapat minum telaga Kausar. Ingat Nabi mengaku umat, Nabi halau, kata kau bukan umat aku, kau pergi sana. Banyak yang disebut hurai-hurai. Antara orang yang melakukan maksiat secara terang-terangan kemudian berbangga dengan maksiatnya. Ini termasuk dalam kalangan golongan orang yang akan dihalau oleh Nabi SAW dari telaga Kausar. Ini jangan sampai kita begini. Jangan sampai orang lain dapat syafaat Nabi SAW, kita tak dapat syafaat Nabi. Kita rasa kita cinta pada Nabi, buat majlis sambutan pun semua, duk ya hana-hana, bergegor sekali surau. Tapi dalam hati tak ada cinta Nabi. Nyanyi saja. Cinta kepada Nabi ni tak hidup dalam diri dia. Takuti ke akhirat nanti Nabi tak kenal kita, Nabi halau kita. Ini paling bahaya sekali. Kerana yang Nabi suka adalah menghidupkan apa yang diajar. Bila kita menghidupkan apa yang diajar, Rasulullah SAW hidup dalam hati kita. Sunnah-sunnah Nabi, apa yang Nabi ajar, apa yang Nabi pesan dalam hadis tu kita amalkan. Nabi SAW hidup dalam hati kita. Tapi kalau kita tak beramal benda ni, umpama tak ada apa lah, macam kita tak kenal Nabi SAW. Baik. Demikian pula kata Qatadah bin Da'mah, Abdul Rahman bin Zaid bin Aslam dan ramai ulama yang lain. Berita itu diriwayatkan secara asli dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu sebagaimana diterangkan lagi nanti secara mauquf, bahkan dari riwayat lain secara marfu'. Tentu Allah Subhanahu wa taala jualah yang lebih tahu. Kedua dari riwayat di atas maksudnya bahawa Nabi Isa AS itu sekarang masih hidup di langit. Jadi tidak seperti pengakuan ahli kitab bahawa mereka telah menyalibnya, mati kemudian diangkat ke langit. Kalau mati diangkat ke langit, maka samalah seperti orang lain. Kita ni mati, roh kita diangkat ke langit juga, sama macam orang lain. Tapi Nabi Isa AS ini special, Allah Ta'ala angkat dia ke langit dalam keadaan hidup-hidup, dan Allah Ta'ala pelihara dia di sana. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala telah mengangkatnya ke hadapnya, kemudian kelak akan menurunkan kembali dari langit menjelang hari kiamat, sebagaimana telah ditunjukkan oleh hadis-hadis mutawatir mengenai Dajjal, baik yang telah disebutkan di atas maupun berikut nanti. Disebut perkara ni tuan-tuan bukan dalam hadis kadar hadis sahih, dalam hadis yang ahad, tapi disebutlah hadis yang mutawatir yang tak mungkin berlaku pembohongan, yang diriwayatkan secara ramai hadis ni tuan-tuan. Kepada Allah lah kita sentiasa memohon pertolongannya, dan hanya kepadanya jugalah kita bertawakal. Tiada daya dan kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah yang maha perkasa, maha bijaksana, maha tinggi dan maha agung. Tiada Tuhan selain dia, pemilik arasy yang agung. Bila kita baca kisah-kisah gini, kita baca sebab kita dengar kisah ini, kisah Nabi Isa AS ni, dengar banyak riwayat. Ada riwayat Israiliyat, ada kita dengar daripada Kristian, kita dengar juga cerita-cerita daripada cerita-berita yang salah. Ada hadis-hadis yang sahih, kita kena faham. Dan bila cerita ni terlalu lama dan riwayat oleh ramai, dia bila lama sangat, kita akan anggap benda tu sebagai legenda. Cerita kalau lama sangat, dia akan jadi legenda. Orang ni hidup, kemudian berlaku kematian. Orang yang berzaman dengan dia ingat cerita, tahu cerita ni. Kemudian bila dia pas kepada anak, cerita dah lain. Cucu, cicit, bila sampai dah cicit, cuit apa benda semua, dah beratus tahun, cerita ni orang anggap macam cerita legenda, macam ya tak ya. Sebahagian dari kita, bila dengar cerita-cerita begini, cerita tentang Dajjal, cerita tentang Ya'juj Ma'juj yang ganas, cerita tentang Nabi SAW akan turun semula daripada langit, akan dibawa tu oleh malaikat dengan pakaian merah, kita duk bayang cerita ni macam kita tengok Narnia, Lord of the Ring, kita tengok cerita-cerita Hobbit, cerita-cerita macam kita bayar macam cerita ni entah betul ke tak, kita betul ke tak kan. Ada setengah orang yang saya lupa nama dia. Ini adalah seorang yang liberal. Dia baca hadis Nabi SAW. Nabi SAW ni ada hadis yang menyebut ketika Nabi SAW turun, Nabi SAW ni akan mematahkan salib-salib. Nabi SAW akan membunuh babi-babi. Ini hadis sahih sebut. Dia petikai. Dia kata apa kejadiannya Nabi SAW duk bunuh babi, duk patahkan salib. Dia kata macam tak ada kerja lain. Dia seolah-olah meremehkan. Dia anggap benda ni macam benda yang, sedangkan ni hadis-hadis yang sahih. Dia rasa macam benda-benda ni macam benda merepek, macam dia tengok cerita-cerita Mak Saleh apa semua. Dia anggap benda tak betul. Kita kena ingat bahawa benda ni disebut sebagai mutawatir, disebut tadi. Disebut riwayat secara mutawatir dan banyak disebut dalam Sahih Bukhari, dalam Sahih Muslim, disebut dalam Quranul Karim. Tak mungkin berlaku perbohongan. Orang yang beriman akan beriman 100%, akan percaya benda ni akan berlaku kerana disebut oleh Al-Quranul Karim, disebut oleh Nabi SAW. Tapi orang yang munafik ni sebut ni. Orang yang munafik ada apa? Yang raiba fihi, yang ragu-ragu tentang agama Islam, tentang apa yang Nabi sebut tentang ajaran Islam. Bila dia dengar tentang, bukan sahaja dia dengar tentang Ya'juj Ma'juj, tentang Dajjal, bila dia dengar tentang syurga neraka ni bukan ada petikai. Dia kata macam, dia rasa macam seksa kubur ni tak ada. Dia rasa macam betul ke kita ni mati nanti masuk neraka? Betul ke ada kebangkitan semula? Bila dia kata betul-betul tu, maksudnya iman dia tu tak teguh. Orang yang betul-betul beriman, bila disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala, disebut oleh hadis Nabi SAW, kita yakin benda ni memang jadi, memang confirm akan jadi. Bila kita tak tahu, tapi benda ni akan jadi. Dia orang-orang yang kadang-kadang dia mempertikaikan hadis, benda-benda ni dia kata benda ni merepek lah, benda ni dia mempertikaikan riwayat-riwayat, dia kata benda ni tak, sedangkan ni riwayat yang sahih. Ni adalah orang-orang yang kita kena jauhi tuan-tuan. Ini benda-benda ni adalah orang yang menggunakan logik dalam memikirkan agama. Dan benda ni ramai tuan-tuan. Geng-geng ni ramai. Geng-geng yang menggunakan logik kepala dalam menafsir agama. Kerana mereka rasa mereka pandai. Mereka ni IR, ada title IR kat depan. Ada title doktor, PhD. Dia ni pensyarah. Dia ni mungkin pernah terlibat kat sini, bahas, baca buku. Dia rasa macam dia bijak. Jadi dia menafsir Al-Quran ni, hadis ni ikut kepandaian mereka sendiri. Ini dia rasa macam benda ni tak betul, dia kata tak kena. Kerana dalam akademik memang kita diajak untuk mencabar teori-teori dahulu kan. Dalam benda-benda lain lah, bukan hadis. Dia mencabar pendapat-pendapat ni, kita buat kemukakan teori yang baru dengan bukti yang baru. Pendapat ni tak betul. Ini memang dia ajar begini untuk akademik. Tapi tak semua benda kita boleh cabar begitu. Kalau sebab macam saya punya tesis master, saya punya tesis master adalah saya buat kepimpinan Islam, kita cabar teori-teori kepimpinan barat yang mengatakan bahawa barat lebih baik sedangkan Islam lebih baik. Kita cabar teori tu, maka kita buat tesis, hasil kajian kita tunjuk. Ini akademik. Tapi mereka menggunakan akademik ni untuk mencabar ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi SAW, mencabar. Dia kata hadis ni tak betul, dia keluarkan benda-benda. Ini ada benda yang tak betul. Kita ada batasan kita. Benda-benda yang ada benda yang kita boleh guna kepala kita, ada benda yang tak boleh guna kepala kita. Kerana Al-Quran itu adalah hudal lil muttaqin. Dia ada petunjuk. Petunjuknya apa? Petunjuk kalau tak ada Quran, orang akan sesat. Maknanya kalau kita tafsir Quran ikut kepala kita, hadis ikut kepala kita, pengetahuan-pengetahuan agama ni ikut kepala kita, tak ikut panduan, kita akan sesat. Tak guna Quran akan sesat. Ini adalah amaran daripada Allah Subhanahu wa taala, pesan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Hadis-hadis lain mengenai Dajjal dan Nabi Isa AS. Imam Muslim meriwayatkan bahawa perawi hadis ini, Nu'man, berkata, aku pernah mendengar daripada Abdullah bin Amr, ketika dia didatangi seorang lelaki lalu berkata, hadis apa ini yang kamu ceritakan? Kamu mengatakan bahawa kiamat akan terjadi pada begini-begini. Allah berkata, subhanallah, atau la ilaha illallah, atau kalimah lain yang sama. Sebenarnya aku telah bertekad tidak akan menceritakan apa-apa tentang masalah ini kepada siapa pun buat selamanya. Aku hanya mengatakan bahawa kamu sekalian sebentar lagi akan melihat perkara yang lebih besar, yang menyedihkan dan pasti terjadi. Kemudian dia menyebutkan bahawa sabda Rasulullah SAW, Dajjal akan muncul di tengah umatku. Dia akan tinggal selama 40 hari atau 40 bulan atau 40 tahun. Lalu riwayat lain sebut sebagai 40 hari, tapi hari pertama sebagai setahun, hari kedua sebagai seminggu, hari ketiga sebagai hari kedua sebagai sebulan, hari ketiga sebagai seminggu, dan hari lain sebagai hari-hari lain. Ini adalah riwayat lain. Dalam riwayat ni dia kata akan tinggal sebagai 40 hari atau 40 bulan atau 40 tahun. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala mengutus Nabi Isa bin Maryam. Dia seperti Urwah bin Mas'ud. Ada seorang Nabi sebut, ada seorang zaman Nabi, sahabat Nabi ni, dia ada ciri-ciri macam Nabi Isa AS. Nanti kita akan mungkin akan jumpa apa yang Nabi sebut sebagai macam mana Nabi pernah nampak Nabi Isa ni, macam mana ciri-ciri dia. Nabi SAW pernah jumpa Nabi Isa waktu bila? Waktu peristiwa Isra dan Mi'raj, ketika Allah SWT naik langit sampai kepada langit yang Nabi Isa AS duduk di atasnya. Maka ketika itu Nabi SAW berjumpa dengan Nabi Isa AS. Nabi cerita, Nabi Isa ni macam ini ciri-ciri dia, rambut dia, muka dia, orang dia tinggi, Nabi Isa kata, tapi dia kurus, rambut dia macam kereta-kereta sikit. Nabi kata dia ni macam Urwah bin Mas'ud. Ada seorang sahabat Nabi nama dia Urwah bin Mas'ud, muka dia macam Nabi Isa AS. Dan Dajjal pun ada juga sahabat Nabi yang muka macam Dajjal. Bukan sahabat Nabi, dia tak kira sahabat, kita pernah sebut sebelum ni, iaitulah Ibnu Sayyad, kan? Kita pernah baca sebelum ni, kan? Yang lepas Nabi wafat baru dia masuk Islam. Tapi dia hilang, dia tak jumpa, dia hilang, tak tahu, orang tak tahu dia mati kat mana pun semua, dia hilang. Hingga sahabat-sahabat ramai mengatakan bahawa dia adalah Dajjal. Tapi ramai ulama-ulama dan juga sahabat-sahabat lain kata dia Dajjal, tapi dia mungkin Dajjal kecil, Dajjal kecil daripada Dajjal-Dajjal lain. Zaman Nabi dah ada orang muka begini, kan? Kita pernah sebut sebelum ni, Abdullah bin Mas'ud pernah satu hari ketika haji atau umrah, dia pergi ke Mekah. Waktu tu Ibnu Sayyad masuk Islam lah, Ibnu Sayyad dah masuk Islam. Kemudian jemaah lain tinggalkan dia, Abdullah bin Mas'ud kata dia duduk dekat dengan Ibnu Sayyad. Allah Mas'ud kata, aku takut, kata Allah Mas'ud kata, aku takut. Kenapa? Dah orang kata dia Dajjal. Sahabat Sayyidina Umar siap bersumpah dengan Nabi SAW, Ibnu Mas'ud ni Dajjal. Apa nama? Ibnu Sayyad ni Dajjal. Kemudian Ibnu Sayyad ni datang berbual, pula ajak bual dengan Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud kata, aku takut dengan dia ni. Ini yang jadi ulama-ulama petikai, kan? Macam mana Ibnu Sayyad ni dia jadi beriman, sedangkan Allah bin Mas'ud tanya, kamu tahu Dajjal macam mana? Ibnu Sayyad kata, aku tahu kat mana dia duduk. Abdullah bin Mas'ud tanya, kalau kamu ni dah ada ciri-ciri Dajjal, dengan muka kamu, dengan perwatakan kamu, dengan kuasa, dengan pengetahuan kamu ni macam Dajjal lah. Jadi kalau Allah Ta'ala beri kelebihan pada kamu, kalau Allah Ta'ala beri pilihan, kamu jadi Dajjal, kamu nak jadi Dajjal lah. Ibnu Sayyad kata, aku nak lah jadi Dajjal. Jadi kat sini ulama-ulama dah mula mempertikaikan, macam mana Ibnu Sayyad ni, dia beriman tapi dia nak jadi Dajjal. Tapi ulama-ulama, kerana di sana ada pertentangan, kan? Ibnu Sayyad kalau Dajjal, dia tak boleh masuk Mekah Madinah. Ibnu Sayyad lahir di Madinah, Dajjal tak ada anak. Ibnu Sayyad ada 5 orang anak dekat Madinah. Dajjal tak masuk Islam, Ibnu Sayyad masuk Islam. Cumanya dia ni pelik dari sudut ilmu dia, dari segi rupa dia, dan dia hilang begitu saja, dia tak mati. Ketika peristiwa Ibahatul Madinah atau peristiwa Harrah, Jabir bin Abdullah kata, kami tak jumpa dia, dia hilang, tak tahu ke mana. Jadi orang-orang kata kemungkinan dia salah satu daripada Dajjal-Dajjal kecil, daripada Dajjal besar nanti. Tapi dia bukanlah Dajjal besar. Ini kita sebut Urwah bin Mas'ud ni orang yang macam Nabi Isa AS. Bila dia turun, dia akan mencari Dajjal dan membinasakannya. Tugas utama Nabi Isa turun, dia punya job dia pertama adalah bunuh Dajjal laknatullah. Kerana Dajjal ni dia memang allergic dengan Nabi Isa AS. Sebab tu orang Kristian panggil Dajjal sebagai Antichrist. Antichrist ni memang allergic, tak boleh. Virus ada antivirus, kan? Dia Antichrist. Kerana yang akan melawan dia adalah Nabi SAW. Bila Nabi SAW jumpa dengan Dajjal, disebutlah hadis yang mungkin kita akan jumpa dalam kitab ni. Dalam kitab lain saya jumpa hadis tentang Dajjal ni, memang dia ketika dia jumpa Nabi SAW, memang dia akan cair. Muka dia cair sendiri, tak payah buat apa. Dia akan cair sendiri muka dia. Sesudah itu manusia hidup sejahtera selama 7 tahun. Nampak? Bila Dajjal mati, kemudian manusia akan hidup sejahtera selama 7 tahun. Tapi sebelum ni ada Ya'juj dan Ma'juj dulu. Nanti kita akan masuk dalam bab yang detail tentang Ya'juj dan Ma'juj nanti. Kemudian bila selama 7 tahun manusia hidup sejahtera, tidak ada permusuhan antara dua orang. Kemudian Allah Taala mengirim angin yang sejuk dari arah Syam. Dari riwayat lain sebut daripada Yaman. Maka tidak ada seorang pun di muka bumi dalam hatinya didapat kebaikan atau iman, meskipun hanya seberat zarah, melainkan nyawa dicabut oleh angin itu. Maka akhiran daripada zaman ini adalah siapa saja beriman akan dicabut nyawa oleh Allah SWT dengan angin yang lembut datang. Ini kita pernah sebut banyak kali ni. Sepatutnya orang jemaah surah Adiniyah ni kena faham habis dah ni cerita. Daripada Dajjal keluar, Dajjal berperang, Imam Mahdi, patutnya kena faham habis ni. Kita dah cerita ulang-ulang kali bab ni. Sepatutnya memang patutnya kalau orang tanya tentang Dajjal, Ya'juj Ma'juj ni dah boleh jawab lah sepatutnya. Habis zaman tu bagaimana sepatutnya boleh jawab dah. Sekalipun seorang dari kamu sekalian masuk ke dalam perut gunung, maka angin itu akan masuk dan mencabut nyawanya. Kalaupun orang tu beriman, kemudian dia lari masuk dalam gua dalam gunung. Perut gunung ni gua lah, masuk dalam gua dalam gunung. Patutnya angin tak boleh sampai. Tapi angin ni akan cari juga dia. Sampai dia akan mati juga. Kalaupun iman dia ada sebesar zarah, dia akan habis. Takkan ada orang yang hidup selepas daripada zaman tu orang yang beriman, kecuali orang yang jahat. Lepas tu petang tadi kita baca hadis kan. Ingat siapa yang baca hadis petang ni? Yang baca hadis Fadha'il Amal kan? Kan betul kan baca hadis Amal dia kan? Betul dia hadis sebut apa? Orang yang akan berhadapan dengan kiamat adalah sejahat-jahat manusia kan. Orang yang paling jahat yang akan berhadapan dengan kiamat. Baru asal tadi baca lupa dah. Maknanya orang yang sejahat-jahat manusia, orang yang beriman pada waktu tu dah mati dah, dah habis dah. Yang jahat-jahat sungguh ni, yang tak beriman, yang dah nampak Dajjal depan mata, nampak Ya'juj Ma'juj depan mata, nampak Nabi Isa AS depan mata, tak nak beriman juga. Naik matahari ikut barat, dah tak diterima lagi iman dia pada waktu tu. Orang beriman mati lepas tu, orang-orang ni nanti dia akan berhadapan dengan kiamat. Yang kita baca dalam surah Takwir, surah Juzuk 29-30 tu, bagaimana gunung berterbangan, matahari dan bintang berlaga di antara satu sama lain, ibu yang menyusukan anak akan tinggalkan anak dia. Dahsyat pada waktu tu. Orang beriman kita takkan nampak. Takkan nampak. Yang akan nampak adalah orang yang sejahat-jahat manusia pada waktu tu. Dalam hadis lain sebut tentang mereka ni jahat seperti mana binatang pada waktu. Jahat sungguh. Dan dia lepas angin tu datang. Jangan kita bayang gini. Jangan kita bayang lepas angin tu datang, orang beriman mati, kemudian kiamat tu. Tak. Ada riwayat yang sebut tentang Allah Ta'ala tangguhkan sehingga satu keturunan. Satu keturunan. Jadi dalam ilmu sosiologi, satu keturunan ini adalah 25 tahun. Nak dapat satu keturunan lain 25 tahun. Kerana biasa normally kita akan kahwin umur 25 tahun selalunya. Kemudian lepas tu kita beranak umur 25 tahun. Maka datang satu keturunan lain kan. Baik. Kenapa Allah Taala tangguhkan tadi? Dia tak terus jadi kiamat. Kenapa? Kerana orang yang terakhir yang beriman, yang yang kena dimatikan oleh Allah Taala dengan angin tadi tu, orang yang terakhir yang beriman tu bila mati disebut Allah. Bumi ni Allah Ta'ala akan tangguhkan kiamat selagi mana orang sebut Allah selama lebih kurang, ulama-ulama kata lebih kurang 50 tahun, lebih kurang begitu. 25 tahun ke 50 tahun gitulah ulama-ulama sebut. Maka orang terakhir tadi yang dah meninggal tadi Allah mati, orang beriman mati. Maka ada lagi buffer lebih kurang 25 tahun ke 50 tahun. Maka lepas tu barulah berlaku kiamat. Ini peristiwa rentetan. Nanti kita akan bahas dengan lebih detail lagi. Allah berkata, aku mendengar keterangan itu dari Rasulullah SAW, di mana baginda kemudian meneruskan, tinggallah orang-orang jahat sahaja yang melakukan kejahatan begitu ringannya. Ini jumpa balik hadis tadi. Seringan burung terbang dan setenang binatang buas mengorbankan mangsanya. Maknanya orang pada waktu tu yang tinggal jahat-jahat punya, jahat sangat, buat dosa ataupun buat kejahatan pada waktu tu terasa ringan, macam burung terbang, macam tak ada apa. Macam tak ada apa buat dosa ni. Ini pun benda ni dah mula zaman kita ramai begini. Ramai yang anggap dosa ni macam dosa ni biasalah, nanti kita minta ampun pada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ampunkanlah kan. Relax lah ni. Nanti Allah Ta'ala ni kan maha pengampun. Dia anggap dosa dia macam gitu kan. Ni masa bunda ni tak apalah, sekali-sekala buat benda ni kan. Buat dosa tak apalah sekali-sekala kan. Nanti tua nanti taubatlah, pergi masjid, pergi umrah, pergi haji, nanti baiklah. Jadi AJK surau je gitu. Dia duk masa muda buat begitu pula nanti. Tak boleh. Ini ramai orang anggap begini. Orang anggap dosa kecil, Ni orang perempuan yang main bahaya. Ni anak dan perempuan kena tengok. Mendedahkan aurat, ni dosa besar. Ambil gambar apa semua, bergaung, benda-benda yang ni. Kalau buat secara tersorok ni satu cerita. Ni buat secara terang-terangan, tunjuk dekat Facebook live, tunjuk kat kawan-kawan, tunjuk dekat Instagram, buat benda-benda maksiat dengan pakaian. Kita tengok malu, dia rasa tak ada malu dia buat benda macam tu. Ini orang yang termasuk dalam kalangan orang yang dah mula rasa dosa ni tak ada apa. Dosa ni tak ada apa kan, dosa ni tak ada apa. Dia anggap benda tu biasa. Ni nanti Nabi sebut nanti tinggal orang yang akan berhadapan dengan kiamat. Orang-orang ni buat kejahatan seringan burung yang terbang. Nampak macam relax, tenang, buat dosa dengan keadaan tenang. Terbang, macam burung yang terbang, dia tenang, tak ada apa. Dan setenang binatang buas mengorbankan mangsanya, seperti mana binatang-binatang yang makan pangsa dia. Kita tengok National Geographic tu, kita tengok macam mana singa makan kambing, singa makan keldai, makan apa semua tu. Dia relax, buat benda tu biasa. Kerana benda tu Allah memang makanan dia, benda biasa. Nanti akhir zaman begitu juga. Orang buat dosa, dia buat cerita. Dia kata macam ni biasalah, dah semua orang buat begini. Dia kata dah semua trend macam ni, semua orang buat macam ni, kita buat macam ni kan. Tak buat jadi macam pelik pula, dia kata. Lalu datanglah syaitan menghampiri mereka dan berkata, "Tidakkah kamu menurut perintahku?" Mereka berkata, "Apakah yang kamu perintahkan?" Kemudian dalam keadaan gini, dah tak ada orang yang beriman lagi, orang-orang dalam keadaan jahat ni, kemudian syaitan datang pada mereka. Datang kata, "Kamu tak ikut ke apa aku cakap? Tak ikut aku punya arahan?" Kemudian mereka kata, "Arahan apa?" Syaitan pun menyuruh mereka menyembah berhala. Namun demikian rezeki mereka tetap melimpah dan penghidupan mereka baik. Ini dipermainkan oleh syaitan pada waktu tu. Syaitan kata, kamu sembah berhala. Maka orang-orang yang jahat pada waktu tu yang tinggal, mereka sembah berhala. Kerana tak ada lagi orang beriman pada waktu tu yang betulkan mereka. Mereka sembah berhala. Mereka sembah berhala, makin mereka sembah berhala, makin Allah Ta'ala kurniakan rezeki pada mereka. Rezeki melimpah luah. Mereka rasa hidup mereka senang. Ketika mereka hidup senang, sembah berhala, mereka rasa mereka keadaan betul ni, buat maksiat, dosa dan sebagainya. Kemudian ditiuplah sangkakala dalam keadaan mereka tak sedar ni tadi. Betul kita sebut ada pada waktu tu ada orang yang masih menyusukan anak, ada orang yang masih dalam gembala binatang. Orang tengah melakukan urusan harian. Jangan kita anggap orang pada waktu tu dah takut kiamat. Tak, orang buat macam biasa. Kerana mereka tu pada waktu tu Allah Ta'ala bagi rezeki mereka melimpah ruah. Mereka hidup senang, mereka rasa tak ada apa. Pada waktu itulah Allah Ta'ala tiupkan sangkakala. Kemudian mereka bertanya di antara satu sama lain, apakah ini? Inilah waktunya kiamat kan. Allah Ta'ala munculkan kiamat pada waktu mereka tak bersedia pada waktu tu. Maka tidak seorang pun yang tidak menundukkan sisi lehernya lalu mendongakkannya kerana terkejut. Mereka mengangkat kepala kerana bila dengar suatu bunyi yang sangat kuat. Kita ni dengar bunyi lori aksiden pun kadang gitu, apa benda, rumah saya tepi highway. Bila benda-benda yang aksiden berlaku, lori tayar pancit meletup, lori langgar pagar, semua boleh dengar. Kita bunyi macam, bunyi apa tu kan? Ini bunyi luar biasa. Ini bunyi-bunyi macam ni pun orang jadi keluar. Bila aksiden orang dengar bunyi orang aksiden, orang keluar daripada kedai mamak, tinggal roti canai, tinggal teh tarik, pergi tengok orang aksiden kosong kedai mamak tu tadi. Kerana nampak benda pelik, dengar bunyi benda pelik. Ini kan pula tiupan sangkakala yang kita tak tahu, tak boleh bayang bagaimana dahsyatnya. Bila dalam keadaan mereka reka, Allah Ta'ala tiup sangkakala ni, kemudian dengar bunyi sangkakala yang kuat. Kemudian tidak ada seorang pun Nabi sebut di antara mereka menongakkan kepala ke langit. Ini bunyi apa ni? Tak pernah dengar mereka ni. Bunyi apa? Mungkin sangkakala ni. Rasulullah SAW sabda, yang pertama sekali mendengar suara sangkakala adalah seorang yang sedang melepa kolam buat untanya. Nampak tu ada orang tengah bela unta lagi, duduk tengah senang, tak rasa macam kiamat lagi. Tak rasa macam kiamat lagi. Orang yang pertama sekali dengar orang buat sangkakala ni duduk di tanah Arab. Dia beli unta, dia tengah buat kolam untuk unta dia, kolam minum air. Melepa ni kira kata macam kita simen apa nama? Simen kolam tu lah kan, nak bagi apa nama? Bagi cantik. Dia tengah melepa kolam ni, dia orang pertama dengar bunyi sangkakala ni. Kerana bunyi ni dia adalah apa nama, dia ada kelajuan bunyi. Dia tak sepertinya kelajuan cahaya. Bunyi ni dia sampai kemudian. Ada orang dengar dulu, ada orang dengar kemudian kan. Baik. Orang yang pertama Nabi kata dengar begini. Lalu orang tu pun mati, dan mati pula orang ramai yang lain. Orang yang dengar bunyi sangkakala ni tadi saja dah boleh mati kerana kuatnya. Kerana dulu-dulu pun ada yang Allah Ta'ala azab kaum dengan datangkan suara yang kuat, suara yang seperti menjerit yang kuat. Akhirnya mereka mati kerana jeritan ni. Dan sangkakala ni, bunyi ni tadi menyebabkan orang mati. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengirim, atau kata baginda Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan hujan seperti kabut tebal atau naungan. Maka tumbuhlah jasad-jasad manusia keranyanya. Lalu ditiuplah sangkakala sekali lagi, maka mereka tiba-tiba bangkit menunggu. Maka bila tadi mati dia tadi bukan mati begitu saja. Ada yang sempat berhadapan ketika dia tiup sangkakala tu, maka pada waktu tu dah gunung-gunung ni mula terbang seperti mana daun-daun, bunga-bunga. Bayangkan gunung-gunung yang kita nampak terpasak dengan kuat, yang memang kita nak runtuhkan upayah ni, mula berterbangan. Bulan dan bintang mula berlaga di antara satu sama lain. Bumi mula terbelah, langit digulung. Langit ni Allah Ta'ala hamparkan, satu hari Allah Ta'ala akan gulung langit. Macam mana Allah Ta'ala, kita boleh bayangkan. Bila langit digulung, bintang dan bulan mula berlaga di atas sama lain, manusia mula nampak kedahsyatan. Kita akan masuk bab nanti, dahsyatnya kiamat nanti. Maka pada waktu tu, bila habis ni, Allah Ta'ala matikan semua. Maka dia tiup sangkakala kedua, barulah dibangkitkan semula manusia. Dan orang yang pertama dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala siapa? Allah Nabi SAW, Rasulullah SAW. Ini kelebihan Nabi SAW, nampak sekali lagi. Dalam ramai-ramai, Allah Ta'ala bangkitkan Nabi SAW. Kemudian siapa yang akan bangkit? Kemudian siapa yang di sisi Nabi SAW? Abu Bakar, Umar dibangkitkan. Kemudian siapa yang dibangkitkan? Kemudian Nabi bangun, Nabi pergi ke perkuburan Baqi'. Orang bangkit, orang yang duduk kat Baqi' pula bangkitkan. Orang Baqi'. Kemudian siapa lagi? Kemudian orang di Madinah. Kemudian orang di Mekah. Mereka akan bersatu berjumpa, barulah orang-orang lain dibangkitkan oleh Allah SWT daripada kubur mereka. Mereka akan bangkit dalam keadaan mereka mati. Orang syahid dengan darah mereka, orang yang cacat, dia akan cacat mereka. Tapi ada golongan-golongan yang Allah Ta'ala ubah. Atas dunia mereka nampak, dekat akhirat mereka buta dan sebagainya. Kita akan bahas kemudian nanti. Wallahu alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi kefahaman kepada kita mengenai perkara ni, dan kita ni menjadi kalangan orang yang sedar dan percaya tentang apa yang Nabi SAW sebut ini adalah perkara yang betul. Walaupun perkara ni ada yang kita sebut sebelum ni dah berlaku zaman kita, tapi yang kita sebut tentang Nabi SAW ni belum berlaku lagi. Dan kita sebagai orang beriman kena percaya bahawa apa yang Nabi SAW sebut akan berlaku, dan kita percaya bahawa Nabi SAW ni akan diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekali lagi atas muka bumi ini untuk membaiki urusan umat ini dan memimpin umat Nabi Muhammad SAW. Wallahu a'lam. Saya mohon maaf jika ada salah silap dan sebagainya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.